Hello, her name is I can review book of my own with me. Hey, but out. Hagis manjung, harga dia RM24.90. Saya tunjuk harga dia. Dalam dia sangat cantik. Ini saya ni punya. Ini ada buah-buah gempa, buah-buah solar, buah-buah glaze, buah-buah lilintah, buah-buah daun, buah-buah duri atau daun, buah-buah daun fan, buah-buah ais. Okay. Monster, buah-buah movie tu. Evolusi kuasa. Cantik dalam ni. Saya akan baca yang ni. Korang baca lah. Mama dalam ni kan? Okay. Kalau korang dah baca. Ini kalau movie tu boleh dapat di Lazada. Lazada, Shopee, dah keluar. Okay. Shopee dah keluar ni. Nah. Cantik. Putih mama dalam gambar. Tak ada berjerawat. Ni cantik eh. Tak gua tak putih. Dek. Okay, dah itu saja daripada saya. Bye.